Alright gang. Barang kau-kau ha. So kita nanti nak hantar kat Abah Syam lah. Okay, kita Abah Syam. Kita upgrade terus super head lalang tu. Super head dengan throttle body. Okay, ngam. Jom. Head, head kali ni CNC Golf ha. Tapi rasanya yang ni kena porting semua ni. Oh nampak lah tu. Golf. Nanti mungkin Abah Syam akan porting lah 2023. Cuma intake dia intake bujok. Abah Syam kata intake bulat. Ni pun rasa kena buka ke ni rasa ni. Tak apa, kita tengok ni kali macam mana. Alright, super hit tu kita ada dalam boh. Baru cukup. Seharusnya aku yang pergi, walau kau cuba tu fahami apa yang hilang di dalam diri. Gang, kita dah sampai dekat CLM lah. Oh my god, kat Rider Malaysia. Okay, so kita main tak barang lah. Okay, so untuk head ni saya pakai head 2023 lah, daripada Tobaki lah. Okay, Golf CNC lah. Cuma sekarang ni saya akan cari barang sikit lah. Okay, sebab apa, ini ialah head untuk LC. So untuk pengetahuan, untuk V8 dia pakai head Y15 lah. Ini head saya yang dulu lah. Okay, head saya yang dulu, head ni dia mostly dia head Y lah senang kata. Alright, so ini yang berlakunya wasil bocong. Okay, so dalam pun Abah Syam pun dah buat pengiraan formula apa semua. Saya pernah share kot pengiraan formula CC dengan head apa nak pakai. So memang pun sebenarnya untuk 62 spek 62 memang kena pakai super head lah. 2023 ini yang paling nyam. Okay, 1922 pun boleh pakai, tapi yang nak, kalau kita nak full perform ialah 2023 lah. So yang saya kena cari lah ni barang-barang ni. Alright, satu first dekat bahagian exhaust. Dan saya punya bracket lah, kena buat sensor dia, ada auto sensor dia. Okay, and then untuk sensor dekat sini, dekat water pump saya ni, sensor ni sama macam white. Alhamdulillah sama. Okay, untuk heat ni sama. Lepas tu intake, sebab kan ni total body yang saya pakai, total body Tobaki juga. Okay, ini ialah 34mm lah. Okay, ini memang ikutkan formula yang diberi. Okay, memang kena pakai 34mm. Cuma yang ni dia punya intake bulat, so saya akan cari intake yang baru lah. Intake yang oval macam ni lah. Tengok apa, dia dah bogov semua set lah. And then lepas tu spring valve kena cari yang LC. Sebab ni head LC. Yang itu ni spring valve, spring valve Y. Ini kena cari yang spring valve LC, right? So kena cari yang paling kerah lah. Tengok dia kemen ialah umar, saya tengok lah. And then dia punya valve dia ni. Okay, wah, Tobaki ni boleh pakai sebenarnya. Cuma ialah review-review pomen. Okay, dia berkata valve ni lembut, tapi kalau nak pakai boleh pakai sebenarnya, tak ada masalah. Tengok lah, kalau saya cukup modai, kita pakai valve yang kerah lah. Valve yang kerah ni macam yang saya simpan dengan Abah Syam, Umar, HPSP. Ataupun kalau Abang Gah punya spek, Wosner lah. Right? Tapi cuma dah golf lah, geng. Nampak? Oh, cantik tu. Right? So, nak kacau sikit-sikit barang lagi lah. Okay. Right? Untuk cam pula, sebenarnya saya dah ready cam sebenarnya. Cam ni, cam Umar R4. Tapi cam ni saya rasa untuk spek-spek tinggi ni. Okay, so nanti mungkin saya akan cari cam baru lah. Cam ESR2. Right. Okay, update motor lah. Block okay, piston okay. Alhamdulillah, cuma problem kat head lah. Nanti kena check balik lah semua tu. Okay, tapi dah bagi super head, kita follow up balik nanti. Okay, kali ni kita buat betul-betul 6-2 super head lah. Nanti anda standby, tengok macam mana dia punya result. Kita cari barang-barang dulu yang ada. Okay, yang ni block dia. Block 6-2. Okay, still lock lagi akhirnya. Itu masalah saya kata blok tak okey kan, still okey lagi, cantik lagi. So blok boleh pakai. Cuma nanti Abah Syam dia nak buat sikit lagi lah. Alright, okey, blok boleh pakai. Okey lah, so jom. Saya pun nak gerak balik je ni. Sagi esok lah kita pergi keluar cari barang sikit. Esok pergi meeting dulu, keluar cari barang. Alright, kita tengok comeback. Comeback motor ni. Alright. Alright gang, ni dia ni saya nak share dengan apa ni. Okay, so sekarang ni
Kalau anda nak beli Spocket ni, Spocket ni saya dah test untuk Malayrite 2.0. Memang terbaik ke Spocket 415 daripada RK All Black Tamashi Series. Alright. So kalau anda nak beli Spocket ni, anda boleh tekan link dekat description. Ada link dekat description. Sekarang ni dia ada Spocket untuk Y16 dan juga untuk LC. Okay, Y16 tu sama lah. Y16, Y15, FZ sama. Ini untuk LC pun. LC, RZ, Y100 sama. Okay, 4 lubang dan juga 6 lubang untuk anda faham. Okay, so size yang ada size yang ada, yang ni 4 lubang, paling besar ada 45, paling kecil tak salah saya 26. Lepas tu kalau yang size 6 lubang, paling besar size 48, yang ni Y16 mesti suka punya 48, dan size paling kecil ialah 37. So kalau anda nak beli Spocket ni, boleh tekan link kat description dan jangan lupa gunakan promo code AGARF untuk free shipping. Okay, yang pastinya original, semua size ada 6. Alright geng, so sekarang ni saya baru sampai dekat ADM, ADM Motorsport, nak cari barang sikit lah. Tadi baru saya termeeting dekat apa LS2, okay, bukan LS2 lah, dekat SLH Bikers Academy untuk event Jam Blue. So saya pun tak pastilah sama ada sempat tak saya punya LC ni siap sebelum event Jam Blue, alright. So sekarang nak cari barang sikit lah, okay, untuk saya punya setup, okay, kali ni setup kita ada macam-macam kacuk sikit lah. Kita ambil apa resepi daripada Abang Syam. Okay, so resepi Abang Syam, so saya cari barang-barang, beberapa barang lah, so saya tengok apa yang ada, kita ambil dulu. Okay, kita tengok macam nanti. Okay, hopefully LC sempat siap dan hopefully LC boleh perform semula. Alright, okay, so jom ada yang kat situ lah, saya kita masuk. Tahun ni tengah break ni, awak nak beli cam kan? Okay geng, ni lah barang-barang yang saya cari ya. Ni recommended by Basyam, cuma ni yang saya nak try ni. Sebab coolant dia kata so beli coolant. Alang saya try pula Cardinal pula ni. Okay, premix, ini kena campur apa-apa? Ni dia dah premix lah. Premix maksudnya boleh pakai terakhir tak campur apa-apa lah. Okay geng, kita try ni warna hijau. Okay, so untuk Basyam, Basyam recommend sungguh saya pakai ESR2. Okay, ni dia punya resepi lah kan, kita ikut lah. Okay, ESR2, lepas tu dalam head ni Abang Syam suruh kecoh sikit spring valve, ambil yang umur. Tapi ni 3.0, dia kata kalau dia keras sikit, tapi Abang Syam kata boleh guna lah, tak apa, kita try dulu. And then valve set, ni yang sebab Abang Syam kata dia nak buka power habis tu. Dia suruh pakai yang umur racing. Okay, kita kecoh sikit dalam tu. Right, tapi tak apa, tengok macam mana. Okay, so sekarang ni tinggal start salah saya, tinggal intake total body dan juga sensor dekat exhaust. Okay, ni bang carbon baru sampai kan? Bang carbon original carbon fiber. Oh, lawa ni set LC tu, dia tengok boleh masuk magat ni, magat Y. Okay, apa, kita tengok barang dulu. Okay, yes sir, ok. Cuma dia punya dengan umur better lagi lah. Okay, tak pasal, kita settle dulu. Okay, kita tengok. Ok, so kita pun ambil barang dah. Sekarang ni nak pergi hantar kat Basyam. Cuma valve saya tak ambil lagi lah, valve. Ok, valve saya tak ambil lagi sebab harga dia memang keras mat, valve umur. Ok, sebab kalau hantar saya mana pernah pakai valve umur, dia pakai valve biasa-biasa kan. So valve umur memang keras sikit agak. So tengoklah, kalau ada masuk sikit duit hari ni, kita terus ambil. Right, so sekarang kita bantak lah. Tapi waktu baki boleh pakai sebenarnya, okay, okay. Boleh pakai, cuma yang saya diberitahu dia punya valve dia berbanding dengan umur, dia lembut sedikit saja, dia lembut sikit je. Kalau maksudnya kalau memang geng fighter, dia bakal pakai valve yang kuat lah. Setakat lah yang saya dengar, valve yang kuat ialah valve umur and then valve Wosner. Yang tu Abang Gar dia jual, yang tu memang memang kuat gila. Okay, memang tahan lah untuk high RPM, untuk apa CR kau-kau kan. Tak apalah, berjanji boleh jalan. Alright, okay, jom.